Tumpuan Berita. Kerajaan Sarawak terus komited untuk menjana sumber pendapatan baru selepas kejayaan mencipta hasil menerusi perdagangan dan penyimpanan karbon serta penghasilan teknologi bahan api boleh diperbaharui daripada alga. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping berkata, banyak hasil penemuan baharu kini bakal menyumbang dan melonjakkan ekonomi negeri ini. Kita expand to carbon to now new one already. There is one more that I have in mind that will give us additional revenue. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis GPS Big Ventures Night One for All, All for One, Sarawak First di Kuching pada malam Rabu. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari menambah Sarawak kini telah merekodkan pendapatan lebih RM5 bilion bagi suku pertama tahun 2023 dan menjangkakan jumlah tersebut akan terus menguncur bagi mencapai sasaran lebih RM11 bilion pada tahun ini.